Tiga kata-kata pesanan ayat-ayat terakhir di kalangan mangsa tragedi kapal terbang yang terhempas di Bandar Elmina baru-baru ni, yang paling menyayat hati saya. Pertama sekali, saya ada terbaca rupanya Allahyarham Datuk Seri Johari Harun juga pernah sebelum ini dikatakan beliau sumbangkan set kafan di Masjid Ketari beberapa hari selepas, dan dia menitipkan pesanan. Dia kata, kalau aku mati nanti kau mandikan jenazah aku tahu. Masya Allah, inilah orang yang bijak. Orang yang bijak, dia akan buat isti'adah dan dia akan buat persiapan untuk ke arah kematian. Keduanya, saya terbaca juga rupanya juruterbang yang juga dalam keluarganya dia bahasakan dia sebagai adik. Dia kata pada mak dia, adik sayang mama sangat-sangat. Saya dengar ni terharu rasa, sebab saya pun anak bongsu dalam keluarga. Mengungkapkan rasa sayang pada ibu, ungkapkan rasa kasih pada mak selagi nyawa kita masih ada, selagi ibu kita masih ada. Ungkapkanlah kasih sayang, ungkapkanlah cinta dan kasih kita pada yang tersayang, kerana mungkin itu adalah ungkapan kita yang terakhir. Ada juga dalam kalangan mangsa-mangsa ni juga, di kalangan mereka ada yang berat hati rupanya, ya, disebabkan ada yang katanya 50-50 dia nak tinggalkan anak-anak dia, sebab ada dalam kalangan anak dia tu tak sihat. Jadi dia berat hati nak meninggalkan mereka, nak pergi. Walau bagaimanapun Allah Ta'ala lebih maha mengetahui akan apa yang terbaik untuk hamba-Nya. Subhanallah, kasih pada keluarga, sayang pada keluarga, ini semua adalah satu ingatan buat saya juga. Kita semua ada keluarga, hargailah mereka, sayangilah mereka, kerana mungkin setiap saat yang ada ini, mungkin ia adalah saat-saat terakhir. Allahumma khtim lana ya Allah bihusnil khatimah wala takhtim alaina ya Allah bisu'il khatimah. Ya Allah, kurniakanlah kami kematian pemergian yang mulia, penutup yang baik. Jangan kau jadikan kami penutup hidup kami dalam keadaan penutup yang hina, penutup yang jahat, penutup atau kematian yang buruk. Ini kita berdoa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dalam banyak-banyak orang yang meninggal dunia dalam keadaan yang mulia ini, ada di kalangan mereka ini sangat terpilih, sangatlah terpilih. Macam baru-baru ni ataupun sebelum-sebelum ni pun banyak berita-berita khabar yang kita terima, sama ada dalam surat khabar, dalam WhatsApp, dalam Facebook, dalam Instagram, menyampai pada kita ramai di kalangan hamba-hamba Allah ini yang cara mereka meninggal tu sangat membuatkan kita cemburu. Sangat membuatkan kita cemburu. Apa tidaknya cara mereka meninggal itulah yang kita juga harapkan. Ada yang kita berita kita terima meninggal dunia dalam keadaan tengah baca Al-Quran. Seorang guru pencen duduk ramai-ramai lepas solat Isyak dengan sahabat-sahabat yang lain. Menyembang? Tidak. Baca Quran. Kalau dalam Ramadan tu macam tadarus lah, duduk ramai, seorang baca, seorang dengar, seorang baca, seorang lain dengar. Yang dengar tu pula ada kawan ni baca kurang betul, diperbetulkan, ditegur. Tengah-tengah baca, seorang hamba Allah ni yang saya katakan tadi tu, cikgu pencen tu, sepatutnya bukan giliran dia baca lagi, kawan sebelah dia baca. Dia minta kawan sebelah, dia cuit kawan sebelah, bagi dia baca dulu boleh? Barangkali dia nak balik awal kot. Tak apalah, kawan dia pun mengizinkan. Bagilah, tak apalah, nak baca dulu. Dia pun baca. Tengah baca ayat Quran tu, meninggal. Rebah, sejurus selepas tu meninggal dunia. Dalam keadaan sedang membaca Al-Quran. Ya Allah, kawan-kawan, teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, bukankah ini juga yang kita harapkan? Meninggal dunia dalam keadaan sedang mengalun, sedang menghayati kalimah mahupun ayat-ayat Allah, firman Allah, meninggal dalam keadaan tengah baca Quran. Juga sebelum tu lagi kita pernah dengar bagaimana seorang khatib yang sedang berkhutbah di atas mimbar. Sedang berkhutbah di atas mimbar dalam keadaan dia berkhutbah tu
rebah meninggal dunia. Dan juga guru yang hebat, seorang orang alim yang bagus, yang sangat disegani ramai, sedang berkhutbah di Masjid Al-Bukhari. Peristiwa berlaku di Kedah. Dia tengah khutbah tu, rebah jatuh, meninggal dunia. Disaksikan oleh ramai orang pada ketika itu. Ya Allah, disaksikan ramai orang yang dia tu sedang berkhutbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian dia bacakan pula ayatnya itu, ayat yang berkait tentang persiapan nak menuju kematian. Seolah-olah Allah Ta'ala mengizinkan permohonannya selama ini agar meninggalnya dalam husnul khatimah. Siapa lagi? Baru-baru ni di Shah Alam, seorang hamba Allah itu melaungkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sejurus selepas dia melaungkan asyhadu an la ilaha illallah, senyap. Senyap. Dan penduduk sekitar pun macam seolah-olah terkejut. Sebab lah tadi kan azan, senyap. Senyap. Mana laungan berikutnya, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas solah, dah tak kedengaran. Ada yang mengatakan laungan azan tu disambung oleh orang lain pula. Tapi suara yang asal awal tadi ni mana? Rupanya dia dah rebah meninggal dunia saat dia melafazkan asyhadu an la ilaha illallah. Kalimah syahadah. Sahabat-sahabat, teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, bukankah ini kematian yang disebut sebagai kematian yang mulia, pemergian yang sangat dicemburui oleh orang-orang beriman dan kita semua juga. Inilah yang kita sangat harapkan dalam hidup kita. Walaupun kita ni hidup tidaklah kata baik soleh sebagaimana orang-orang lain, tetapi kita harapkan kematian, pemergian kita nanti atau episod akhir hidup kita nanti ditutup dengan amal-amal soleh. Sebab itulah kita berdoa pada Allah Ta'ala supaya kita ini tergolong dalam kalangan orang-orang yang dipilih Allah. Cara kita kembali kepada Allah nanti dalam keadaan yang paling mulia, itu yang kita harapkan. Inilah yang disebut sebagai juga kematian yang mengejut. Kematian yang mengejut, namun pemergiannya itu sangatlah membuatkan kita rasa terinspirasi, teringat seperti dia. Sekarang ini, sahabat-sahabat sekalian, bila kita sebut tentang kematian mengejut, kita mesti yakin akan ayat Allah surah Al-A'raf ayat 34. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadaqallahul azim. Allah berfirman, dan setiap umat itu ada ajalnya, ada tempohnya. Apabila datang ajal mereka maupun datang ajal sesiapa pun makhluk itu, maka tidak akan dilambatkan walau sesaat, tidakkan dicepatkan walau sesaat. Cepat tidak, lambat tidak. Tepat pada masanya, sampai masa dia akan meninggal dunia. Inilah namanya kehidupan. Sebab itu apabila seseorang itu meninggal dunia ataupun kita kelak meninggal dunia, paling kita harap sekali ialah meninggalnya kita dalam keadaan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan rupa-rupanya kawan-kawanku yang dirahmati Allah sekalian, orang yang meninggal dalam keadaan yang baik-baik, meninggal dalam keadaan yang mulia, ini pun sebenarnya pilihan Allah. Orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana kawan-kawan yang sedang menonton saya pada waktu ini, bayangkan dalam ramai-ramai manusia, ramai-ramai orang yang pemilik akaun Facebook, ramai orang ada akaun Facebook, tak semuanya yang sedang menonton kuliah waktu ini. Walaupun tak menonton kuliah saya pun, kuliah mana-mana asatizah pun, dia tak menonton pun, tengok gambar-gambar orang lain, ataupun menggunakan Facebooknya untuk melihat kebahagiaan orang lain menengok. Dan
Tapi rupanya anda yang dipilih oleh Allah, tergerak hati dan jari untuk nak menonton live, sama ada live Facebook maupun di YouTube channel saya. Anda ini semua adalah orang yang insya-Allah kita dipilih Allah. Maka begitulah juga orang yang meninggal dunia dalam keadaan yang mulia ini adalah mereka yang dipilih Allah.